Akhir sekali, yang dikatakan amanah itu ialah amanah dari setiap anak itu sendiri. Ya, Setiap anak itu harus kita didik menjadi anak yang soleh, Menjadi orang yang takwa. Menjadi orang lama. Menjadi mujahid. Menjadi pejuang Islam. Menjadi orang yang berguna mengikut bakat dan kebolehan di bidang masing-masing. Itu amanah anak. Kalau yang boleh terus, dia terus jadi orang lama. Sekarang ini kita sudah hantar pelajar kita ke Azhar, Azhar, di Mesir. Insya Azhar, Alhamdulillah dengan izin Allah baru 2-3 bulan ini Mengeluarkan satu surat pengiktirafan Terhadap sekolah Arkham Pelajarnya diterima untuk belajar di Azhar Kita juga ada pelajar di Jordan Kita juga ada pelajar di Pakistan Cawangan Azhar di Pakistan Itu dengan izin Allah gitu. Jadi yang boleh jadi ulama terus Yang tak boleh dia akan menjadi Guru jadi mubalir Menjadi pemimpin ya, Jadi pemimpin tak boleh lagi dia akan menjadi tenaga-tenaga mahir profesional mengikut bidang masing-masing. Tak boleh lagi menjadi pekerja. Pokoknya tidak ada pengangguran. Itu dikatakan sistem pendidikan Islam Arkham itu tersendiri. Tak timur, tak barat. Kita punya punya cita-cita untuk berdikari. Saudara lihat satu soalan minta saudara fikir. Di antara bangsa yang berjaya di dunia, ada di Amerika tertubuh Chinatown. Ada di England tertubuh Chinatown. Khususnya Asia Tenggara. Dia dapat menguasai. Ya, termasuk di negara saya di Malaysia di bangsa yang berjaya adalah bangsa Cina. Dia berjaya kerana makan gaji ke kerana berdikari? Yahudi menguasai Amerika kerana makan gaji ke kerana berdikari? Syiah menguasai Pakistan. Ekonomi Pakistan Syiah dah kuasai 80%. Kerana makan gaji ke kerana berdikari? Ini semua soalan, soalan. Dan Rasulullah sudah nyatakan 90% dari rezeki itu adalah dari perusahaan dan perdagangan. Jadi bangsa yang nak mulia ni harus berdikari. Bukan tumpang payung orang. Kalau tumpang payung orang, masih diizinkan. Kalau dia izinkan, ditutup payung. <laughs> ditutup bekalan 2-3 bulan. Ha, nah, ya. Jadi kita harus belajar nah, berdikari. Para sahabat dan membangun membangunkan Madinah. Tidak tumpang mana-mana payung. Dibangunkan sendiri. Akhirnya tiga suku dunia dapat dipayung oleh Islam. Inilah cita-cita kita untuk mengembalikan sejarah yang telah Berlalu itu supaya berulang kembali. Ini adalah amanah untuk siap anak-anak. Saya ingat cukup tentang amanah. Jadi, malam ini saya sudah kenalkan perkara yang pertama: siapa anak? Anak itu adalah amanah. Amanah Allah, rasul, umat, pemimpin, ibu, ayah, dan pribadi anak itu amanah. Yang kedua, saya nak kenalkan siapa anak? Siap, anak itu adalah fitrah. Setiap yang lahir itu adalah fitrah. Kalau nak bandingkan macam kain putih, mak bapaklah lah yang menyebabkan fitrah putihnya anak itu direnggis dengan budaya Yahudi kah hidupnya, atau Nasrani kah, atau Majusi kah, mak bapaklah lah penyebab. Saudara lihat kalau kain putih dah kena warna lah, kain putih dah jadi hijau, boleh putih balik. Kain putih dah jadi merah, kain putih dah jadi belang-belang, kain putih sudah berbunga-bunga, boleh diputihkan balik. Apa kata peribahasa orang Melayu? Nak melentur buluh nak ala dari rebung. Udah jadi buluh 15 tahun akhir balik dah besar. Udah degil tak mau ke masjid surau. Sudah durhaka dengan ibu ayah baru nak nasihat. Mengaji nak, faat nak, masjid surau nak. Buluh nak kita lentur? Tidak mungkin. Nanti dia yang muka kita dilebaskan Ya. Itu nasib ibu ayah yang dulu cuai. Sekarang sudah berwajib. Jadi setiap anak itu adalah fitrah. Adalah kain putih. adalah bersih. Di mana fitrahnya? Malah ini saya Ini katakan anak itu fitrahnya mana? Artinya, pikirannya fitrah. Pikirannya adalah bersih. Adalah kain putih. Roh dan jiwanya fitrah. Seperti kain putih. saksiah, akhlak, gerak lakunya. Fi'ilnya, perangainya juga adalah seperti kain putih. Jadi pikirannya bersih. Tidak masuk ideologi apa-apa. Tak datang dari kaosma. Tak datang dari komunis. Tak datang daripada mana-mana ideologi yang bukan-bukan Kan? Jadi Artinya Kalau dia masih fitrah dan bersih Kalau dibandingkan macam harga Benda yang berharga Otak yang kosong seperti pundi-pundi mutiara Betul tak? Apa patut diisi dalam pundi-pundi mutiara? Endahlah diisi dengan mutiara Jangan diisi dalam pundi mutiara itu tahi lembu Ya tak? Jadi akal kanak-kanak Endahlah diisi dengan apa yang dikatakan oleh saudara Nafik kita dah ya? Awaluddin ma'rifatullah Awal-awal agama Awal-awal perkara Yang patut dicetak dalam fikiran anak Ialah mengenal Allah Artinya perdoain selesaikan dulu Hukum mendidik anak dengan selesaikan perdoain dulu Kemudian baru yang berkutipnya adalah wajib Kalau kita buka kitab Saya kata dalam kitab Kalau kita selesaikan kutip-kipayah dulu Kemudian baru nak cuba-cuba perdoain Hukumnya haram dan berdosa. Kalau boleh Alhamdulillah Tetapi majoriti Sebagian besar tidak boleh. Artinya risiko sangat tinggi. Kalau sudah dipercayakan dulu, ha, kita kena selesai berdoa. Jadi anak kita di samping sekolah belajar macam biasa, melengkapkan ilmu dengan ilmu akademik ke teknologi ke pakaran, tapi jangan lupa berdoainya tidak bisa iringkan. Itu paling kurang. Paling kurang adalah seiring. Ha, ya begitu. Itu yang pertama. Ya tidaklah kita masuk ke dalam fikiran anak ini, ilmu mengenal Allah. Artinya ilmu syariat Allah. Artinya, tauhid keyakinan kepada Allah. Sekah ibadah-ibadah mengenai Islam. Akhlak, akhlak, akhlak Islam. Ini dapat kita lihat melalui mulut anak kita sekarang. Kan? Apa yang ada di dalam, itu dikeluarkan kan? Apa dia cakap? Kalau anak yang tadi dia dengan Islam, saya nak jadi tentera Ultraman. Tentera Al-Batman. Kalau yang dalam kepala ada Islam, besar saya nak jadi Sayyidina Omar. Ini dua yang berbeza satu tentera Ultraman. Mm -hmm. Sini ada tak Ultraman di Singapura? Tahu tak Ultraman? Ah, ha? Batman ke apa? lagi? Oh, Superman. Ini bagi anak-anak yang tidak dididik dengan Islam. Dalam jiwanya nak jadi tentera Superman. Tetapi setelah kita dididik dengan Islam, di dalam dirinya besar tu so, saya nak jadi saya dan Omar. Berbeza terus lihat. Satu adalah sesuatu yang yang pertama sesuatu yang jauh dari syariat. Yang boleh durhaka kepada Allah sesuatu yang kedua tidak adalah menjadi bintang pujaan Rasulullah para sahabat itu. Ini. ini artinya fitrah ya, yang ada pada akal diisi seluruh maklumat-maklumat yang boleh mendekatkan mencintakan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tanam dulu tauhid tentang Islam. Kita tanam fikah ibadah tentang Islam. Jadi kalau ibadah sudah tertanam ilmu dalam akal senang dengar azan kalau ayahnya cuek apa kita? Ayah orang azan semayang apa? Ini ilmu. Fikiran yang sudah tercetak. Ya. Ah, kalau fikiran tak dicetak yang salah ilmu lain masuk, ya. Bila orang azan, ayah mari kita tengok wayang. Ha, kan. Ilmu juga. Sekarang jelas kalau kita lihat anak cukup ketara. Sebab dia kain putih. Cetak wayang dia akan cerita wayang. Seronoklah wayang ni ni. Kalau kita cetak dengan Islam, dia cerita tentang Islam. Balik dia cerita dengan ayah saja tentang apa yang disampaikan oleh guru tadi kan. Begitu. Mengikut ahli psikologi pendidikan, ya umur kanak-kanak di sekitar 3-4 tahun ya, peratus peniruan dengan segala sesuatu unsur yang sekitar adalah 70% 70% apa perkara pun 70% di antara 3-4 tahun ya. 3, 4 atau 5 tahun begitu jadi bahaya sungguhlah kalau kita dedahkan dengan budaya-budaya karut kain putih itu benar-benar dicorakkan dengan warna yang pasti tercorak di sekitar umur 3, 4, 5 tahun lihat anak kita Baru dua kali lagu-lagu radio yang disiarkan baru oleh para para seniman Cinewati. Dia dah dapat. Tercetak <tuk fikiran dia. Itu dikatakan fitrah yang pertama ialah fikiran yang bersih daripada ilmu karut yang mesti kita isikan dalam syarat. Kedua fitrah ialah jiwa yang bersih. Hati yang bersih dari daripada sifat-sifat yang keji. Mazmumah. Anak kita ni baik. Bergaduh beria-ria. Lima minit, sepuluh minit itu berbaik semula. Artinya anak itu fitrahnya ada sifat pemaaf. Ya tak? Cuma yang jadi rosak bila ayah tak faham. Dia tak faham sebab tak ada perbuatan yang tak ada muzakarah. Sebab yang saya sarankan tadi. Bila anak bergaduh, ini siapa yang buat? Kawan sana, balas balik, kata si ayah. Artinya, hilang sifat pemaaf. Ayah didik roh dan jiwa dengan sifat membalas dendam. Nampak? Mak bapaklah yang menyebabkan jiwa dendam Yahudi tertanam dalam jiwa anak. Itu dia katakan fitrah. Itu sebab ayah mesti faham Islam. Mesti tahu tarbiyah. Mesti kita berkumpul macam ni selalu. Mesti ada muzakarah, mesti ada usrah, mesti ada fardu dicampur dengan tarbiyah. Dengan fardu kosong saja. Fardu ain tarbiyah namanya. Jadi, otomatik pribadi kita yang ada fardu dan ada tarbiyah otomatik kita bertindak pada anak itu betul. Kalau orang yang ada fardu saja dia tak boleh buat pada anak, tak boleh. Walaupun dia ahli surau, ahli masjid walaupun dia tuan guru